Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqi ma'suman. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba, au kama qala. Yang kita hormati seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam, yang kita muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak putus-putus nikmat yang kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mengira daripada hari ini, daripada subuh, di awal pagi, tengah hari, petang, dan alhamdulillah sampai ke waktu maghrib ini, pelbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, daripada yang sekecil-kecil nikmat sampailah ke sebesar-besar nikmat. Dan sebesar-besar nikmat seperti yang kita maklum, si lain dan si bukan, adalah nikmat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tanpa nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, tanpa nikmat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita memiliki tubuh badan yang sehat, kuat, memiliki masa lapang, memiliki kereta yang hebat, bukan sekadar 2-3 IG local car, malah kereta import pun ada di rumah kita. Namun tanpa hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, kereta mewah dan kelihatan hebat yang kita miliki tidak mampu untuk membawa kita ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk sebentar tadi menunaikan solat fardu berjemaah dan seterusnya. Kita meluangkan masa untuk sama-sama mengulang kaji pelajaran ataupun ilmu yang mungkin ada bagi sebagian kita dah tahu pun, sekadar kita mengulang kaji, mudah-mudahan dengan kita sentiasa mengulang lagi dan lagi, insya-Allah pengetahuan dan pemahaman kita semakin mantap. Dan yang terpenting, kita terus meluruskan kerja buat kita, dan mudah-mudahan perkongsian kita pada malam itu dapat kita jadikan apa? Motivasi untuk kita terus melakukan kerja buat ataupun amal soleh ataupun amal-amal ibadah di dalam kehidupan kita. Jadi ialah maksud peringatan yang nak saya kongsikan di awal ataupun mukadimah pertemuan kita pada malam ini. Kenapa? Kita masih lagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyakkan dan memperelokkan amal-amal soleh kita yang kita harap dapat jadi modal untuk kita bawa di alam barzakh, dan seterusnya kita harap
ianya dapat memberatkan timbangan amal-amal soleh kita apabila amal-amal soleh kita dihisap, dihitung dan terusnya ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan juga para sahabat, dan mudah-mudahan nyangkung selawat dan salam tersebut buat kita-kita yang hidup di akhir zaman. Seperti yang saya katakan, dalam kehidupan kita tu kita bukan sekadar menyandarkan, kita bukan sekadar menyandarkan pahala-pahala amal soleh kita. Kita juga mengharapkan sedekah pahala amal soleh apabila kita meninggal dunia kelak daripada anak-anak kita, ahli keluarga kita, dan penting sekali kita tentu mengharapkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah apabila kita ikhlas, benar-benar bersungguh-sungguh untuk mengharapkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua benda harus kita polah, dua perkara yang harus kita lakukan sewaktu kita hidup di dunia ini agar kita mendapat syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamanya, of course lah, apabila kita mendengar nama baginda disebut, kita segera berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minimum kita menyebut Allahumma salli ala Muhammad. Panjang sikit, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Panjang lagi, banyak sebenarnya, sebagaimana yang kita ungkapkan sewaktu kita membaca selawat dalam tahiyat akhir. Tapi banyak lagi sebenarnya bentuk-bentuk selawat yang boleh kita lazimkan. Tetapi mun yang pendek yang saya sebutkan tadi pun kita si mampu mulah. Jangan harap kita mulah nak yang panjang-panjang. Saya ulangi, paling minimum kita mengucap Allahumma salli ala Muhammad. Nak pakai Muhammad ajak pun boleh, nak pakai Sayyidina pun boleh. Si ada masalah, ibu dikelahi, ibu digaduh-gaduh. Baik. Jadi mudah-mudahan kita mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita meneruskan perkongsian kita pada petang hari yang berbahagia itu, yaitu kita masih membicarakan tentang 40 nasihat terbaik penyubur iman yang disusun oleh yang berbahagia Ustaz Datuk Abu Hassan Din Al-Hafiz. Kita dah maklum. Jadi mudah-mudahan seperti yang saya katakan tadi, nasihat itu dapat kita jadikan panduan dan motivasi dalam kita beramal. Baik, kita tengok kepada prakata dulu. Kita pergi kepada prakata yang disusun oleh Al-Fadil Datuk. Baik, dia memulakan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim ataupun Bismillah. Baik, apabila kita bercakap soal Bismillah ataupun Bismillahirrahmanirrahim, kita melihat ada apa dengan Bismillah? Ada apa dengan Bismillah? Kalau 2-3 tahun lepas saya menonton satu movie daripada Indonesia, ada apa dengan cinta? Ada apa dengan cinta? Saya tengok tajuk pun pelik juga tajuk tu. Rupa-rupanya tadi cerita itu berkenaan dengan seorang gadis yang bernama Cinta. Ada apa dengan cinta? Dalam bahasa Sarawak apa hal dengan cinta ya? Apa masalahnya? Apa masalahnya? Tu ada apa dengan Bismillah? Baik, apabila kita membaca ataupun berbicara tentang Bismillah ataupun Bismillahirrahmanirrahim, kita lihat apa yang telah disebut oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para ulama berkenaan dengan keutamaan kita melafazkan ataupun membaca bismillah. Seperti yang saya katakan di pertemuan-pertemuan yang lepas, apabila kita nak tahu sesuatu yang terkait dengan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dan juga yang terkait dengan kenabian, kerasulan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita hendaklah mengambilnya daripada sumber yang sahih, yaitu daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Kita nak tahu tentang Allah Subhanahu wa taala, kita tengok Al-Quran, tengok Al-Hadis. Kita nak tahu tentang Nabi, tentang Rasul, kita tengok Al-Quran dan kita tengok
dalam Al-Quran dan tengok dalam hadis. Demikian juga apabila kita membicarakan tentang keutamaan, kelebihan dan fadilat membaca bismillah pun kita lihat apa yang Al-Quran sebut dan apa yang baginda sebut. Mungkin tidak ada di dalam Al-Quran, mungkin ada di dalam Al-Hadis, mungkin tidak ada dalam hadis tetapi ada di dalam Al-Quran. Jadi kita tengok apakah penyataan Allah ataupun penyataan Rasul berkenaan dengan fadilat, keutamaan ataupun kelebihan membaca bismillah, yang mudah-mudahan dapat jadi panduan ataupun motivasi dalam kita melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah. Tetapi sebelumnya sekadar nak mengulangi lagi dan lagi supaya kita benar-benar faham, benar-benar ingat, ibadah di dalam Islam ada 3. Modalnya besar, pelaksanaannya susah. 1. Yang kedua, modalnya kecil, pelaksanaannya susah. Yang ketiga, modalnya kecil, pelaksanaannya senang. Jadi saya selalu nyebut, bila yang nombor 3 tadi, modalnya kecil, pelaksanaannya mudah, kita mulah rugi dan rugi. Sebab apa? Apabila kita beramal dengannya, kita akan mendapat manfaat di dunia tu dan kita akan mendapat manfaat di akhirat. Kita ambil contoh paling simple. Mun kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, pertama kita akan mendapat pahala kerana itu termasuk zikrullah. Dan kedua, kita mendapat janji perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita di dunia tu. Ya, simple lah. Jadi sama ada mun kita nak simple macam dia pun kita berat gila nak mula, lidah tu si bergerak, aduh, rugi dan rugi. Baik. Kita mulakan dengan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam satu hadis riwayat Imam Ahmad, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, kullu kalamin aw amrin dzibalin la yaftahu bi dzikrillah azza wajal fahuwa abtadur. Yang bermaksud, setiap ucapan atau perkara yang tidak dimulai dengan mengingati Allah, zikrullah, maka amalan tersebut akan terputus. Baik, setiap percakapan, setiap pembicaraan, setiap ungkapan ataupun perbuatan yang kita lakukan yang tidak dimulai dengan bismillah, maka tidak dimulai dengan mengingati Allah, zikrullah, maka amalan tersebut akan terputus. Okey, kita tengok. Begitu juga diriwayatkan di dalam riwayat lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda. Apa katanya? Setiap perkara yang tidak dimulai dengan memuji Allah, maka amalan tersebut akan terputus. Riwayat Imam Ibnu Majah. Okey, kita tengok. Maksud perkara penting di dalam hadis di atas adalah sesuatu perkara yang dititik beratkan oleh seorang itu, manakala makna terputus pula bermaksud kurangnya berkah. Clear, kita dah faham Datuk, kita dah tahu Datuk, apabila kita melakukan sesuatu atau menyebutkan sesuatu tanpa dimulai dengan bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim ataupun zikir-zikir lain, maka akan terputuslah barakah. Daripada kita balik 15 tahun sampai umur kita 40, 50, 60 kita mendengar perkataan barakah, masih lagi kita si clear, si tahu dan si faham maksud sebenar barakah. Saya ulangi, ada di kalangan kita yang clear, yang tahu maksud dan kehendak daripada perkataan barakah, tapi ada yang si clear. Apa maksud berkah tu? Sekadar nak mengulangi, barakah tu bermaksud kebaikan. Jadi apabila kita mengucapkan sesuatu, melafazkan sesuatu, menyebutkan sesuatu tanpa kita memulai dengan bismillah, ataupun kita melakukan sesuatu, berbuat sesuatu tanpa dimulai dengan bismillah, maka kita akan terputus kebaikan. Maksudnya terputus kebaikan, mungkin kebaikan yang kita lakukan ketika itu baik, tetapi cuma habis, umpama asap rokok, asap vape, tarik, embus, hilang macam ni aja. Tapi apabila satu amalan, termasuklah apa, ucapan ataupun perbuatan yang kita mulai dengan apa, dengan bismillah, pertama amalan-amalan itu mungkin bila kita melakukan dengan bismillah ada kebaikan untuk diri kita
dan kebaikan untuk orang lain. Contohnya, dalam kita membaca Al-Quran, kita memulainya dengan membaca bismillah. Bismillah. Kebaikan akan dapat pada kita. Pertama, kita akan mendapat pahala daripada apa yang kita bacakan. Disebutkan oleh Nabi, satu huruf yang kita ucapkan, yang kita sebutkan, yang kita lafaz, yang kita baca daripada Al-Quran, kita akan mendapat 10 kebaikan. Satu huruf 10 kebaikan, digandakan sampai 70. Dan apa maksudnya kebaikan? Mungkin apabila kita memulainya dengan bismillah, Allah terus memberi hidayah, petunjuk kepada kita untuk kita mengetahui isi kandungan Al-Quran dan memahaminya. Tahu lain, faham lain. Contoh, saya ditanya 2-3 malam lepas, Ustaz, di dalam surah Al-Fatihah katanya ada satu ayat, sebut surah Al-Fatihah semua kita tahu, dengan satu ayat seluruh ayat kita tahu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ihdinas siratal mustaqim. Apa arti dan maksud ayatnya? Menurut nanya dengan kita, apa arti dan maksud ayatnya? Bayangkan kita memulakan membacakan daripada kecil, daripada kita balik sampai dewasa, memulakan dengan ta'awudz dan basmalah. Mudah-mudahan Allah memberi kebaikan kepada kita dalam bentuk pengetahuan dan kepahaman. Kita bukan sekadar tahu terjemahan ayat tersebut, tetapi kita paham tafsir, maksud dan kehendak daripada ihdinas siratal mustaqim. Mun tanya dengan kita, sebenarnya kita mau jawab. Baik, saya beri kepahaman yang simpel kepada tuan-tuan. Ihdinas siratal mustaqim. Kita minta dengan Allah untuk supaya kita ditunjuki jalan yang lurus. Jalan yang lurus, saya beri pemahaman yang simpel kepada tuan-tuan. Kita minta agar Allah Subhanahu wa taala untuk meluruskan 3 perkara. Meluruskan 3 perkara. Yang pertama, meluruskan akidah kita. Meluruskan akidah kita. Baik. Yang kedua, Allah meluruskan ibadah kita. Yang ketiga, Allah meluruskan akhlak kita. Kita terjemah ihdinas siratal mustaqim. Dalam hati kita madah, ya Allah, luruskan akidahku ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, luruskan ibadahku ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, luruskan akhlakku ya Allah. Lurus macam siapa? Macam para nabi, macam solehin, macam para syuhada. Kita nangga. Walaupun kelihatannya simpel aja ayatnya, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus, lurus dalam berakidah, lurus dalam beribadah, lurus dalam kita berakhlak. Dalam kehidupan kita tu kadang-kadang hidup kita okey, akidah kita okey. Kadang-kadang akidah kita KO. Betul? Akidah kita okey, kadang-kadang akidah kita KO. Contoh macam ni, mungkin kita bekerja, meeting sampai asar sampai maghrib belum habis meeting. Ketika ya siapa nak ditaat kita? Nak taat Allah kan taat majikan? Kita diuji. Kita nak taatkan siapa? Ya bawa sikit ya. Pergi di kawasan yang menyeramkan, di laut kah, di hutan kah, di gunung kah, di kubur kah, kita takut dengan siapa? Takut dengan Allah kah, takut dengan hantu? Umur dah 50 lebih pun percaya dengan hantu. Neneknya 70, umur neneknya sip pernah dengan hantu. Tapi cucu takut dengan hantu. Tengok. Kita percaya dengan hantu kah? Percaya dengan Allah. Takut dengan hantu kah? Takut dengan Allah. Kita tengok akidah kita. Demikian juga dengan ibadah. Kita minta Allah supaya luruskan ibadah kita. Bila kita nak lurus ibadah, seada lain caranya lah kita tengok apa yang Al-Quran pada, tengok apa yang hadis pada tentang ibadah kita. Demikian juga akhlak kita kena luruskan. Kadang-kadang dalam konteks masyarakat dunia tu si clearnya pun akhlak. Contoh macam tu nak. Dolok-dolok lah
tahu cerita-cerita tu, cerita tahun 60-an 70-an kot. Apabila kita pergi kenduri kendaraan di tempat tertentu ataupun kita attend celebration tertentu, kadang-kadang kita kena bersalaman dengan semua orang. Kita bersalaman dengan semua orang, sekira muslim non muslim, sekira laki perempuan. Ketika mun kita si bersalam, si berjabat tangan, kelihatan kita kurang sopan. Kurang sopan sih. Mun kita pergi tempat-tempat tertentu, kita si bersalaman dengan orang. Sebab adat dan budaya ketika orang semua bersalaman, sekira laki perempuan. Bahkan dulu-dulu kita nangga sambil minum bagi dia satu yang bertemadun. Satu yang bertemadun apabila minum arak sambil berpangkat gelas. Mun ada di kalangan orang Islam yang sekengkot, kelihatannya tidak meraihkan adat, tidak meraihkan adab, tidak meraihkan moral orang ketika Padahal benda itu benda yang dilarang. Mengapa? Apabila kita bercakap tentang akhlak di dalam Islam, akhlak di dalam Islam dia tidak boleh tidak mesti berkait rapat dengan tauhid, mesti berkait rapat dengan ibadah. Maknanya apabila kita bercakap soal akhlak tu, nya ada halal haram, Kadang-kadang di masyarakat barat kan, nya berjumpa si kira laki perempuan, bini orang kah, tunang wang kah, anak dara wang kah, nya berpangkat pipi, bercium tangan kan. Bagi dia ia adalah bermoral, berakhlak kan. Tetapi bagi Islam itu tidak boleh dilakukan kerana menyalahi hukum ataupun akhlak yang dah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sebagaimana yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ialah maksudnya tadi kita minta supaya Allah menunjuki kita jalan yang lurus dalam berakidah, lurus dalam beribadah, dan seterusnya lurus dalam kita berakhlak. Jadi maknanya tadi, bila kita memulai sesuatu dengan bismillah, kita diberi kebaikan. Kita diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan sekadar pahala membaca, tetapi kita diberi pengetahuan dan kepahaman. Sebab saya selalu madah pengetahuan lain, pemahaman lain. Sebab itu Nabi menyebut di dalam satu hadis di mana baginda SAW menyebut, barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan daripadanya, maka dia akan diberi kepahaman dalam beragama. Dia diberi kepahaman dalam agama, bukan sekadar pengetahuan. Sebab soal tahu tu banyak orang tahu, tapi rasuah on. Tahu tapi pecah amanah on. Tahu fitnah, mengumpat, mengutuk keji on. Jadi ceritanya bukannya cerita tahu, tetapi faham. Tetapi saya ulangi, apabila kita memulai sesuatu ucapan, perkataan atau perbuatan dengan bismillah, itulah di antara kebaikan-kebaikan yang kita harap dalam bentuk berkah yang si putus. Kita ambil contoh lagi. Apabila kita melakukan hal demikian, kebaikan apa yang kita dapat? Apabila kita memulakan membaca Al-Quran dengan membaca bismillah, mudah-mudahan perbuatan kita ditangga orang dan menjadi contoh. Contohnya kan, kita ambil contoh aja, macam Tuan Haji Nun kita nangga, udah agak berumur tapi struggle untuk belajar ataupun struggle untuk membaca Al-Quran. Mungkin generasi muda tu nangga, alhamdulillah hebat juga Tuan Haji Nun, walaupun dah berumur, walaupun kelihatannya agak uzur, tapi masih juga dapat spend masanya untuk untuk belajar ataupun membaca Al-Quran. Jadi maknanya tadi, apa yang kita lakukan ditangga orang, bukan kita mau ditangga untuk riya, untuk menunjuk-nunjuk si. Mudah-mudahan kita apa yang kita lakukan dapat menjadi contoh. Contoh kita nangga macam kita solat sunat. Macam kita solat sunat sama ada sebelum ataupun selepas, especially selepas Isyak. Dulu saya sendiri pun dalam kategori yang si bapa rajin tak menunaikan solat sunat.
Tapi bila saya nanggau, sebagian Nabi kecil rajin sembahyang sunat. Sebagian orang yang berumur dah uzur pun rajin solat sunat. Bahkan ada yang sakit-sakit pun rajin solat sunat. Jadi apabila kita nangga adanya yang udah lagi kecil, berumur, sakit, dan nya pun rajin untuk solat sunat, nya juga menjadi apa? Panduan dan motivasi dalam kita beramal. Jadi maknanya tadi, dan nya mula bukan nak riak, tetapi mudah-mudahan dapat dilihat orang dan dicontohi. Macam kita berderma juga apa? Bila kita berderma memang kita sinar riak, tetapi saya pernah satu ketika di sebuah masjid di Bintulu itulah. Satu ketika saya dengar khutbah hari Jumaat. Tiba-tiba lalu tabung. Saya nanggan nembiak sekolah rendah. Selok dia poket RM10. RM10 yang masuk dalam tabung. Kelakar kami dalam diri pun, ya Allah ya Tuhanku. Tangga kau nembiak lagi tak wati prepare duit RM10 untuk masuk. Kau duit RM1 pun si prepare. Ni nak bag duit dalam kereta. Jadi maksudnya si sengaja kita tertangga amalannya, kita rasa sepatutnya aku yang mula, bukan nembiak. Jadi maknanya ada amal-amal tertentu yang mungkin kita tunjuk ataupun sengaja si ditunjuk, tapi orang nangga, orang boleh follow. Bayangkan apa yang dilakukan oleh kita menjadi panduan dan motivasi kepada orang lain, insya-Allah kita akan juga mendapat pahala. Kenapa? Kita menunjuk satu kebaikan dan orang lain melakukan sebagaimana yang kita lakukan. Jadi itulah sebenarnya maksud barakah, kebaikan yang akan kita perolehi apabila kita memulai satu amalan, membaca ataupun kerja buat dengan kita membaca bismillah. Di antaranya yaitu orang melihat perbuatan kita, amal kita, orang akan follow. Bayangkan orang lain follow, anaknya ngikut, kawannya ikut, semua ikut, kita pun mendapat saham daripada kerja buat mereka. Walaupun bukan kita yang membuat, tetapi kita telah mencontohkan kepada mereka amal-amal yang baik. Ya, di antara maksud barakah yang kita harap Allah beri kepada kita. Tetapi apabila kita tidak membaca bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim, terputus barakahnya, kita khawatir. Seperti yang saya katakan tadi, amalan kita macam asap rokok, asap vape. Keluar hembus, hilang macam meja. Saya dah beri kesan kepada orang lain, tapi asap rokok beri kesan lah. Asal rokok cerita lain. Jadi maksud saya tadi, biar amalan kita yang kita lakukan memberi kesan kepada diri kita dan seterusnya memberi kesan kepada orang lain juga, insya-Allah. Saya ada jam dek. Jadi mudah-mudahan dengan perkongsian ringkas ini dapat kita jadikan renungan dalam diri kita selama tu. Adakah kita melazimkan diri kita untuk membaca bismillah ataupun sebaliknya? Kalau ternyata kita sentiasa melazimkan diri kita untuk membaca bismillah dalam kerja buat kita, alhamdulillah, teruskan. Tapi kalau kita belum buat, kita kena berlatih sentiasa. Berlatih. Buka pintu kereta, bismillah. Jamban, bismillah. Tapi jangan dalam jamban, di luar jamban maksudnya. Di luar jamban. Jangan macam ada dulu di itu mesti silap kan. Ada khusus smart solat, bimbingan solat untuk solat rendah sekali dengan azan. Sekali dia azan, kia kau mek dalam jamban. Yang ngetes power dalam dun. Itu cerita lama lah. Jadi lazimkan kita membaca bismillah. Okey. Kita tanya lagi ya. Jadi dia antara kelebihan fadilat panjang sebenarnya, banyak sebenarnya keutamaan membaca bismillah. Tapi cuma satu yang saya nak tekankan di situ, apabila kita membaca bismillah, mudah-mudahan kita mengharapkan barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Barakah maksudnya kebaikan. Kebaikan yang berlipat ganda, dan kita mengharap kebaikannya dapat kita nikmati di dunia tu dan di akhirat. Apa kebaikan yang kita dapat di dunia tu? Hati, jiwa, pemikiran kita akan tenang. Kita melazimkan diri kita membaca bismillah, insya-Allah kita akan tenang.
tenang hati, tenang pemikiran kita, dan tindakan kita pun, pergerakan kita pun akan tenang. Pernah satu ketika kadang-kadang kita dulu bila kita pergi sini-sini, tang reco je rupa. Fizikal kita tang apa? Tang macam si tentu je, tapi dengan kita melazimkan diri kita membaca bismillah, insya-Allah mental kita akan tenang, jiwa kita akan tenang. Sebab apa yang ada di mental kita, apa yang di jiwa kita, apa yang ada di hati kita, ia akan keluar. Mun fikiran kita tenang, tenanglah kerja buat kita. Mun hati kita tenang, tenanglah apa yang kita pamerkan dalam bentuk tingkah laku ataupun akhlak kita. Baik, kita tengah sikit lagi ya. Membaca bismillah dalam memulai sesuatu pekerjaan adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti saya katakan di awal tadi, di samping kita mengharapkan pahala amal-amal soleh yang kita lakukan di dunia itu, kita juga mengharap syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Amal soleh kita tu, ya Allah ya Tuhanku, pertama sik banyak, kedua sempurna sik sempurna, yang ketiga amal soleh kita merasa amal-amal soleh menjadi milik kita. Tetapi jangan ingat, jangan lupa, dalam satu hadis Nabi menyebut di antara peristiwa malang, dengar betul-betul penting tu, di antara peristiwa malang yang berlaku di akhirat kelak, suatu time di timbangan, tu nak bagus, tu nak si bagus. Setelah ditimbang, banyak pahala amal soleh kita, tetapi pahala amal soleh kita terpaksa ditransfer ke akaun orang lain. Pahala amal soleh kita terpaksa ditransfer kepada orang lain. Kenapa? Boleh dikatakan ada 3 benda. Pertama, mungkin kita memfitnahnya. Kedua, mungkin kita mengupatnya. Ketiga, mungkin kita menzaliminya. Kita memfitnah, bom berdebu, kita pahala-pahala amal soleh kita kena transfer. Mengumpat pun transfer juga, kemudian kita menzaliminya. Ya Allah ya Tuhanku, bila bab menzaliminya lah kini tu lah, dekat nak election tu, ya Allah ya Tuhanku, berebut sebagian orang nak jadi pemimpin, berebut nak jadi pemimpin, nak jadi calon. Dan nyasi tahukah tanggungjawab dunia akhirat mun kita menunaikan tanggungjawab sebagai pemimpin? Kerana itu dianggap menzalimi mereka yang dipimpin, menzalimi rakyat. Ketika ya bersusun di akhirat lah, bersusun rakyat menuntut daripada kita, bersusun berbaris queue, rakyat akan menuntut kita tu dulu jadi pemimpin. Time tanah di situ dapat dia tu, kena kita sedia tu. Dulu ada dana diberi oleh kerajaan tu, kena slow gila si bertindak. Dulu nembiak tu si berolah, tapi kita si bertindak, kena biak jadi berolah. Semua yang ditanya. Masa tu memang sahib hebatlah. Ai pemimpin. Pangkat ada, jawatan ada, kedudukan ada, nama ada, duit mina, sen mina. Tapi apabila kita dah lebah nun kelak, setiap kali cerita lebah nun, teringatlah cerita dengan tunggal saya di kerujinya saya. Kita tu macam ada pengalaman lebah nun. Kita cerita lebah nun bukan pengalaman, tetapi kita beriman, nak disebut oleh Allah, nak disebut oleh Rasul. Elek-elek je macam ada pengalaman dan kita lebah nun. Alah? Di dunia tu memang kita rasa best, kita rasa glamour, kita rasa apa? Dihormati, rasa mulia kena jadi pemimpin. Tetapi saya ulangi, berbaris queue kelak, rakyat akan menuntut kita. Sepanjang kita jadi pemimpin, pernah kita tahu hal ehwal kami. Kini tu cerita kita di Sarawak, kita di Bintulu tu cerita hal tanah. Jangan kata 2-3 ekar, 2-3 kereta, 2-3 pungki pun susah kini tu, 2-3 pasu. Hal cerita hal tanah berkelahi. Macam baru-baru tu
Tok cerita peribadilah. 3 bulan lepas bila orang tua Madah, insyaallah ada tanah orang tinggal di kita orang bagi kita orang. Pergi kami sebuah tempat 2 bulan lepas. Bila pergi mula dango pakai nak bekerja. Pula dango di tanah orang bapak lah dia. Sebulan pergi lepas dia, sebulan kali pergi udah ada nama. Mohon tuan jangan mula dango di tanah kami orang. Ada orang klaim tanah tu, tanah-tanahnya. Ada apa orang nama, okey. Kata family, okey kita ubah lah sini, ubah berapa meter lagi tu. Pola 2 minggu lepas dia mula kata ada lagi sidak aku tanah-tanah dan sudah. Jadi kami orang rujuk dengan land survey je lah. Kita nangga mun ada di kalangan pemimpin kita si mau nyetel masalah ya nya si dapatnya nya fikir nya boleh lepas nya akan ditanya juga. Sebab bila jadi pemimpin everything nya kena mau tahu. Bukan ye bila diumum ke malam election nya menang, bukan ye nun kelak diumum debah nun kelak bawanya tok ye si ye jadi pop ye nya kelak. Jadi mudah-mudahan kita dapat merenung diri kita, muhasabah diri kita. Jangan kita fikir bila saya berkelakar macam tu, jangan kita fikir apabila saya kelakar macam tu kita terus dengan muka YB. Bukan cerita YB aja. Nabi menyebut kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Apa maksudnya? Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan diminta pertanggungjawaban terhadap siapa yang kamu pimpin. Jangan cerita hal pemimpin lalu muka YB dia sem je benau. Cerita asam nak asam ya. Semua kita adalah pemimpin. Kita memimpin diri kita pun. Bila kita disebut memimpin kita pun apa terbayang kita? Bila kita memimpin kita pun unsur kejadian kita 3. Pertama fizikal, yang kedua mental, yang ketiga spiritual. Maksud kita memimpin diri kita, memimpin fizikal kita, memimpin mental kita, memimpin spiritual kita, hati kita. Macam ni gaya kita memimpin batang tubuh kita. Adakah cun dengan nak di pada Allah atau si cun? Paling simple lah kita nak jadi bila kita pergi pasar macam ni kita memimpin mata kita. Memimpin mata kita. Maklum dah di pasar yang macam-macam di tangga. Bawa mata, mulut lagi. Lepas yang tangga, si cukup tangga dah. Lalu bunyi cicak. Memimpin telinga lagi. Duduk kedai kopi macam ni kita memimpin telinga kita. Bila kita dengar tu, kita bukan ngumpat, kita madah aja. Kita bukan ngumpat, kita madah aja. Macam ni kita memimpin telinga kita. Jadi maknanya tadi, setiap kamu adalah pemimpin. Sebelum kita pergi jauh, kita memimpin batang tubuh kita, fizikal kita, mental kita dan spiritual kita. Jadi mudah-mudahan Allah memberi hidayah kepada kita, kemudian memberi kekuatan kepada kita untuk memimpin fizikal kita, mental kita, spiritual kita. Mudah-mudahan kita dapat ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus dalam 3 benda: akidah, ibadah dan juga akhlak kita. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ngeco-ngeco ya mohon maaf lah, mohon ampun. Jadi mudah-mudahan walaupun penyampaian kita susun dapat kita jadikan renungan dan panduan dalam kita meluruskan kerja buat kita di dunia ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.